Kamera ni tak apa, nak kena air sikit-sikit. Kita tawakal tak alam. Aku nak cakap Zai. Kalau kita tak bawa payung. Ada payung guna ni. Thank you.
Abang. Bih, macam dah macam pengantin wey. Pengantin baru. Payung. Bye, babe! Ya! Ada senyum, ada senyum! Lagi, babe! Gila, sedara! Aku jadi tak naik, betul tak naik. Down again!
Quick, sana. Okay, saya move. Sikit, move. Afi, go back. Lagi, babe! Let's go, babe! Rizal masuk semua! Rizal masuk semua! Jom! Rest dulu! Jom, rest! Bagi Haji main dulu! Aziz! Lagi baik! Baik, lagi satu baik! Rizky, main je! Senyum lah, dah menang. Kerepil. Abik! Tukar dengan Aziz. Dah habis? Tak apa, biar dia. Biar dia merasa untuk padam. Patutnya nak tukar awal. Bongok gila perangai nampak baru. Tadi Afi dah try pun dia peluk-peluk lagi. Ya. Bagi masuk. Bangai. Dah kalah gitu. Okay. Hiya.